Hai, ini channel Tang EE ya. Resepi saya hari ini ialah ayam tua masak campur daun ubi. So, ini ayam tua, daun ubi, lepas tu ini bawang merah, bawang putih dan serai ya. Mula-mula kita asingkan dulu daun ubi ini. Daun ubi ini tadi belum cuci ya, lepas asingkan nih baru cuci dia, lepas tu baru tumbuk dia. Asingkan semua. Oke, sekarang kita nak mula masak ayam tua. Masukkan dia sebentar. Ini pakai pressure cooker. Saya pakai pressure cooker supaya dia cepat masak. Tutup pressure cooker. Kita tunggu dia masak. Okay, sementara tunggu ayam tu masak, ayam tua tu masak, kita tumbuk daun ubi. Tumbuk juga pakai langsung batu. Tumbuk sampai dia hancur ah. Okay, tumbuk daun ubi ni sampai dia hancur macam ni ya. Daun ubi ni dah cuci tadi ya. Tumbuk semuanya ya. Ayam tua ni tengah mendidih. Kita tunggu lama sikit ni, masak dia lama sikit. Sebab dia ayam tua yang. Okey, sekarang ayam tua ni dah masak lah. Dah lama mendidih. So, langkah pertama. Kita tahu ni, langkah pertama kalau pakai pressure cooker ni, kena padamkan api dulu. Padamkan api. Sebab so, banyak kes pressure cooker meletup ni. Mak saya pun takut pakai pressure cooker ni. Dia cakap boleh meletup. Dia tak akan meletup kalau kita ikut prosedur yang betul. Pastikan padamkan api. Lepas tu
buang angin dia keluar. Dan sama pun betul-betul kan. Pastikan semua angin keluar. Sekarang banyak sangat kayak orang pakai pressure cooker ni meletup. Kena ikut cara yang betul lah ya. Kalau tak tahu, tanya orang yang tahu. Ayo, angin dah makin kurang. Pressure di dalam tu dah makin kurang. Nah, baru boleh buka pelutup dah. Nah, sekarang boleh buka pelutup. Tak ada angin dah. Okay, buka pelutup dia. Takkan pelutup punya, jangan risau. Okay, dah masak. Sekarang kita nak masak, masukkan daun ubi ya. Okey, selepas kita buka penutup pressure cooker ni tadi, hidupkan balik api ya. Hidupkan balik api, lepas tu masukkan daun ubi. Masak daun ubi ni, lepas dia ditambah daun ubi ni, jangan tutup ah. Sebab kita nak hilangkan bau daun ubi. Orang tua cakap lah, tak tahu kenapa lah. Tapi dia orang cakap kalau masak daun ubi jangan tutup ah. Untuk buang bau daun ubi tu. Okay, tunggulah sampai dia masak ah. Okay, sekarang daun ubi tu dah masak ah. Ayam tu pun dah lama dah masak dah. So kita tambahkan garam. Tambahkan garam, tambahkan ajinomoto. Sekarang ayam tua campur daun ubi ni dah masak. Okey, kita tutup lampu. Okey, inilah hasilnya ayam tua masak campur daun ubi ya. Selamat mencuba.